Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa asbahi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azhim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah alaina bi futuhil 'arifin bik. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma 'allimna mimma jahilna wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman nafi'an ya rabbal 'alamin. Rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun wa a'udzu nafsi billahil 'aliyyil 'azhim. Bismillah ma syaa Allah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillah ma syaa Allah la yasrifu su'a illa Allah. Bismillah ma syaa Allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma syaa Allah la haula wa la quwwata illa billah. Wa ba'du, qala syekhu musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Atau ia pergi gereja atau rumah berhala dengan memakai pakaian kafir, iaitu seperti ia pakai zunnar, artinya tali pinggang Nasrani, atau pakai murnitah, artinya topi yang walib orang kafir pakai, nescaya jadi kafir ia. Adapun jika ia pakai pakaian kafir seperti pakaian zunnar atau murnitah, tiada masuk rumah berhala atau tiada masuk gereja, atau ia masuk gereja atau rumah berhala tetapi tiada memakai pakaian kafir, maka iaitu haram jua, tiada jadi kafir. Naqalahu syaikhuna daripada kitab I'anah juzuk 4 nombor 290. Syukur kita Allah Subhanahu Wa Taala, dialah yang telah mengurniakan kita berbagai nikmat, khasnya boleh kita masih hidup lagi atas muka bumi ini. Alhamdulillah. Dia bagi pula kita lahir daripada mak ayah kita Islam, kita jadi Islam sejak lahir lagi, dan Allah Ta'ala dengan limpah kurnia dia telah mudahkan kita untuk taat, jauhkan kita daripada maksiat. Alhamdulillah. Nikmat besar lagi dia bagi kita kesedaran untuk mengaji, belajar, yang kita bukan Islam saja zahir, tapi disedarkan kita, diperasankan kita, dijadikan kita ada perasaan untuk mengenal dia, mengenal Allah Ta'ala, kenal Allah Ta'ala, zikir Allah Ta'ala, tauhid Allah Ta'ala, sedar kepada dia, rujuk pada dia, mohon pada dia, berdoa pada dia, zikir pada dia. Alhamdulillah, syukur diberi pada kita kehalubaan, kelangsungan untuk terus nak belajar, dan dijadikan untuk ilmu ni sebahagian daripada darah daging kita. Alhamdulillah, syukur diberi kita kesihatan, kelapangan masa dapat kita solat berjemaah, dapat pula kelapangan masa kesempatan berada dalam satu majlis yang sangat mulia untuk kita meneruskan bacaan daripada risalah berkenaan tentang ridah ni dengan almarhum Tuan Guru Haji Cik Kok Diang ni. Kita duduk masih bicara bab-bab perkara yang boleh menjatuhkan agama, boleh jatuh murtad, na'udzubillah. Atau yang boleh jatuh murtad lagi, seseorang ni dia pergi gereja ataupun pergi rumah berhala, rumah tokong, dengan memakai pakaian kafir. Itu dobit dia. Pergi rumah orang kafir, pergi rumah ibadat orang kafir dengan pakaian orang kafir. Pakaian kafir ini maksudnya pakaian khas orang kafir. Yang ni adalah pakaian kafir mereka. Maksudnya orang kafir je pakai macam ni. Lepas tu pakai pakaian kafir, lepas tu pergi pula tempat ibadat orang kafir. Bab ni juga di atas kaedahnya macam mana kita sebut lepas, sengaja pun dia jadi kafir, main-main berlakon pun jadi kafir. Satu ada bab-bab yang memang tak sewajarnya untuk dilakonkan kita orang Islam. Ada bab boleh berlakon, ada bab tak boleh berlakon. Antara bab-bab kufur ni tak boleh berlakonlah. Alhamdulillah. Jadi di atas dobit tu pergi tempat ibadat orang kafir pakai pakaian kafir, boleh jatuh kufur, murtad. Antara pakaian kafir ini macam mana? Seperti seseorang tu dia pakai zunnar. Zunnar.
dia bagi huraian terjemah tu, apa dia zundar ni? Iaitu tali pinggang Nasrani. Tali pinggang Nasrani ataupun Majusi kalau ikut tu. Apa dia zundar ni? Zundar ni dia adalah tali pinggang yang dipakai di atas jubah orang kafir. Orang kafir kalau dia pakai jubah, khasnya tok-tok sami dia ataupun padri Kristian, dia kalau pakai jubah, kalau duduk dalam negara Islam, pasal orang Islam pun ada pakai jubah, orang kafir pun ada pakai jubah. Macam mana nak bezakan yang ni orang Islam ni orang kafir? Kalau dengan jubah tu. Antara yang kalau kita belajar dalam kitab fiqh, khasnya disebut kitab ni diambil daripada kitab Ya'anah juzuk 4. Bab pakaian zunar ni selalunya bahas dalam bab fardu kifayah mendirikan negara Islam. Bila dah tegak negara Islam, antara yang wajib diatur, disusun dalam negara Islam adalah mesti orang kafir ditutup aurat satu. Mesti mengikut SOP orang Islam. Tutup aurat. Antara tutup aurat tu, katalah orang kafir ni kalau dia pakai jubah, padri-padri dia pun pakai jubah. Dia tak boleh pakai spender, pakai seluar pendek, tak boleh. Dia mesti pakaian istilahnya menutup aurat. Baik orang kafir yang lelaki atau pakaian orang kafir yang Islam, dia pun kena pakai tudung. Untuk macam mana nak bezakan pakaian orang kafir dengan orang Islam ni? Zunar. Jadi orang kafir kalau dia pakai jubah, baik lelaki atau perempuan, dia kena ada zunar. Apa dia? Dia kena ada dekat jubah dia ada tali pinggang. Ada tali pinggang. Dia pesen jubah dia masih macam tu. Kita memang tak biasa tengok tak? Saya mengaji dalam kitab-kitab fiqh, antaranya saya ingat dulu mengaji kitab Fathul Wahhab dikarang oleh Zakaria Ansari. Dia yang tulis matan tu, Manhajul Tulab tu, dan dia yang buat syarah dia. Nama Fathul Wahhab. Dalam kitab tu dia sebut, dia kata disebut zunar ni, pakaian kata tali pinggang tu, Syekh Zakaria Ansari zaman dia tu masih lagi pemerintahan Islam, dia kata kam aku lihat dengan mata kepala aku, orang-orang kafir dalam negeri aku yang duduk dalam rumah ibadat mereka, dengan bahasa dia padri, tokca dia apa ke, kalau bahasa kita macam tu lah tak, dia pakai jubah dengan memakai tali pinggang tersebut. Dan tali pinggang pula kalau ikut sengah-sengah kitab, rasanya dia ada sebut kalau Yahudi pakai tali pinggang kala macam ni, dekat jubah dia tu ada tali pinggang. Ada memang kat jubah dia mesti ada tali pinggang. Ada tempat tali pinggang tu dah ada tali pinggang. Pakaian macam tu khas orang kafir ya. Orang Islam tak boleh pakai. Orang Islam takkan ada jubah yang ada tempat tali pinggang. Seluar ada tempat tali pinggang, memang ada lah. Tapi jubah tempat tali pinggang tak boleh. Orang Islam tak boleh. Kalau setengah saya duduk dengan dia, ada tegur sebut, kalau nisbah zonar ni, atau bawa jubah, dia tak ambil tali pinggang asing, tapi dia buat setiap dah tali pinggang. Macam tempat pelik tempat tali pinggang tu, dah ada bentuk tali pinggang dia. Dan dia akan ada tali pinggang. Dia akan ada tali pinggang. Jadi tali pinggang ni nak buat apa? Untuk membezakan pakaian yang ni pakaian orang kafir. Pakaian tu ialah pakaian khas orang kafir. Kita pun kadang tak perhati bab ni. Cuma kalau kita nisbah lihat pakaian yang duk ada nisbah orang kafir, kita pun tak rajin pergi masuk toko-toko apa tengok pakaian ni macam mana kan. Tapi dengan kita duk tengok filem-filem orang putih ni, kan bila padri dia, walaupun dia pakai jubah, jubah dia tak sama dengan jubah kita. Memang tak sama. Pasal zaman pemerintahan Islam dulu, memang pakaian mereka ni telah orang kata apa, patuh SOP mengikut macam mana kerajaan Islam dulu. Cuma lah ni ke belakang ni tak tahulah kan, pasal dah tak ada betul-betul kerajaan Islam yang buat kerajaan Islam ni. Kalau dulu memang berkuat kuasa undang-undang tu, dan memang mana orang kafir yang dia kalau pakai jubah, dia tak pakai tali pinggang ni, kalau dapat tangkap salah. Pasal apa? Istilahnya menyamar sebagai orang Islam. Boleh faham. Begitu juga orang Islam kalau tak pakai, sorry, orang Islam pakai jubah tapi pakai pakaian macam orang kafir ni, pakai jubah macam orang kafir ni, ada tali pinggang ni, cak salah juga. Siapa? Haram, berdosa. Boleh cak, boleh ambil tindakan undang-undang. Siapa? Pasal pakai pakaian kafir. Boleh. Yang ni yang antara bahas-bahas bab-bab pakaian orang Islam tak boleh tiru pakaian orang kafir, antaranya khas inilah antaranya. Dia memang pakaian, istilahnya pakaian yang wad'i. Pakaian yang istilahnya diatur, disusun atur oleh para ulama' kita. Asal-usulnya mesti ada sejarah Rasulullah apa satu hal. Tapi dengan apa yang ada dalam pemerintahan Islam, kaedah-kaedah istimbat mereka ambil daripada kaedah
hadis, kaedah Quran, macam mana nak kenal orang kafir orang Islam dengan pakaian yang duk ada supaya boleh kenal orang kafir orang Islam, apa kaedah dia, antaranya mengenakan zunnar. Itu haram kita pakai pakaian yang khas orang kafir ini pakai. Khasnya jubah yang ada tali pinggang macam ni. Itu zunnar. Begitu juga antara disebut sini pakai burnitah. Burnitah. Artinya kalau dengan terjemah diberi ini topi yang ghalib dipakai, ghalib kafir pakai. Topi yang ghalib orang kafir pakai. Yang ni tengok kamulah, saya pun tak ada tengok, saya pun tak perhati ini. Yang ni tak simpan dalam kepala saya. Pasal saya ingat saya kalau ngaji kitab fiqh disebut dua benda besar, zunnar, satu lagi ghiyar. Ghiyar, ghain ya alif ra, ghiyar. Daripada kutaan ghair. Burnitah ni ada juga sengang-sengang kita sebut, tapi saya tak peduli bab tu. Satu, tak perhati topi macam mana, macam mana. Macam mana kan dobit topi ni adalah topi yang memang orang kapi pakai. Cuaca simak ni ada golik-golik orang kapi pakai topi apa. Tu yang antara bahas ulama' kita dulu lah, apa dia? Cepiur. Cepiur. Topi sudu tu lah. Cap tu, cap tu. Waktu masa dulu memang ulama' kita kata orang Islam haram pakai cap. Semua lama-lama ni ya, dah orang Islam bukan saja pakai cap. Apa yang kapi pakai semua pakai, bertatu pun ada. Padahal tatu haram gila macam tu. Haram lah, sebut haram. Kapi tu tak. Antara pakaian yang diharamkan oleh para ulama kita untuk orang Islam pakai, yang kalau ikut yang ni pakaian khas orang kapi, topi khas orang kapi, cap tu. Patutnya orang Islam tak pakai cap. Saya cap. Kalau pakai topi macam topi buat kerja tukang, buat bendang, topi besar, itu bukan khas orang kapi. Itu orang petani akan pakai. Kalau kata topi tu, kalau dia bukan, dia bukan cap tapi topi macam orang kerja kontraktor tu kan, ada depan ni takut jatuh apa-apa minaan bangunan ke apa, habuk-habuk, jadi adalah penghalang dia tu, penghalang dia tu. Kalau dia bukan pakaian khas untuk orang kapi, tapi dia adalah pakaian keselamatan untuk perlindungan waktu bekerja. Saya bagi contoh tu, contoh orang buat bendang, tanam sayur, berkebun, bertukang, buat kerja-kerja kontrak ataupun saya sebut jadi kerja binaan. Kalau memang pakaian tu bukan khas kapi, dia adalah pakaian topi tutup kepala untuk ciri-ciri keselamatan. Pakailah. Pakailah tu. Misalnya topi orang main rugby, tutup dengan muka, berjaring dengan muka. Dia bukan pakaian khas orang kapi ya. Tapi dia pakaian permainan lah. Macam topi orang naik basikal yang rupa macam bola lonjong tu. Itu topi bodoh lah saya kata. Topi bodoh macam topi rugby tu. Terhege-hege, terkenjat-kenjat. Duduk kayu basikal pakai topi gitu. Dah lah pakai seluar ketat. Ha, seluar ketat tu masalah sikit. Saya belajar lagi, saya pergi cerita basikal tu. Cukup. Saya nak cerita topi je. Saya nak cerita topi. Saya cerita topi. Nah, sebut kata topi apa yang orang kapi. Ha, tu sekali lalu saya sebut itulah pasal saya tak periksa pun topi-topi dia mana ni. Kalau ada yang memang mereka pakai topi, yang memang topi ni ialah topi kapi, itu yang antara ulama-ulama kita sebut dulu, cepiro tu lah. Pasal cepiro ni topi sudu lah. Saya tengah perkataan orang tua-tua kita pun sebut topi sudu lah. Memang kita tak faham topi sudu. Kenapa panggil sudu? Dia macam itiknya paruh tu. Itik kan sudu kan? Dia tengok macam rupa mulut itik kan? Mulut itik apa begitu kan? Itik apa? Ayam patuk, itik, sudu. Sudu apa tu? Sudu itik. Satu panggil sudu, topi sudu. Macam apa? Pasal macam mulut itik, itik menyudu. Bahasa orang tua-tua dulu, asal usul penamaan. Kalau pakai topi tu, topi khas, topi sudu, pakai pula zunar, masuk pula tokong, wow. Juga kalau saya sebut sekali lagi, yang dulu-dulu orang tua-tua kita, memang kitab-kitab kita nak kitab jauhi ulama-ulama kita dulu, kitab kitab perukunan je, kitab padu ain orang Islam je kan. Dalam mazhab Syafi'i di Nusantara pakai kitab kitab perukunan tu. Kita apa? Haram memakai tali leher. Zaman saya kecil-kecil sebelum reti apa sekolah menengah apa, memang faham pakai tali leher haram. Dia kata lagi haram pakai apa? Yang bow, yang yang ikat tekak ni, yang pelayan-pelayan bar pakai tu. Ha, kan nama pun pelayan bar. Ha. Jadi maksudnya memang pakaian tempat orang jahat-jahat, tempat orang minum arak, pelayan-pelayan minum arak macam tu lah. Memang pakaian orang kafir lah. Pakaian orang jahat-jahat, pakaian orang pasik. Yang kita pergi tiru apa-apa.
Jadi pakaian sekolah pula, hari Isnin kena pakai teri leher. Panjang sikit lah kan, tapi kalau pakai teri leher tu macam mana? Suatu masa dulu memang jadi haram, bahkan masih haram ke? Ulama-ulama kita dah sebut memang masih haram. Cuma lah ni pasal dah ramai pakai, dia dah jadi bala besar dah. Sampai orang Islam pun suka pakai tai. Saya ngaji tu tunggu sebut macam ni, cuba pakai baju Melayu, pakai jubah, pakai tai lah. Jangan apa. Dia bagi satu misalan lah kan. Maksudnya pakai tai ni bukan kaedah kita, bukan pakaian cara kita. Walaupun luar negara pun, kalau jangan kata orang Malaysia, orang negara Arab sekalipun, oh, kalau time biasa pakai jubah, bila nak bernasyid aja macam mana? Pakai kot, pakai seluar, pakai tai. Duk urdah pakai tai. Tak tahu siapa. Tak tahu siapa. Saya tanya puak-puak yang ngaji kat luar ni pun, tanya pasal siapa? Anak pun tak tahu saya. Dia pun tak tahu. Tapi dah jadi budaya dah. Kalau ikut, tukarlah balik. Yang ni ada pengaruh-pengaruh macam tu lah kan. Pengaruh kahwin pun. Satu pakai jubah, jubah Melayu, okey dah. Lepas tu, ada time dia yang bila pakai tu, pakai apa? Pakai gaun, lepas tu, lelaki pakai. Pakai ni, pakai jaket, pakai jubah, pakai tie. Ketai. Ada time sesi bergambar tu pakai tie. Ada time pakai tudung. Ada time pakai gaun, pakai baju nipi-nipi. Jarang-jarang nampak dalam. Bengap. Ini orang kita bengap macam ni. Dia tak ngaji lah syariat. Dia tak faham lah. Apa dia yang dibenarkan dalam syarak, apa yang tak boleh dalam syarak. Bahkan ada yang jadi haram dalam syarak. Ada yang boleh jadi murtad pula dengan sebab buat-buat perbuatan macam tu. Tambah pula pakai tie, pakai kot untuk pihak akad nikah dalam gereja lah. Wah, itu sudah main kasar lah. Tambah pula berdiri dua orang tu. Do you prefer that this person to be your husband? I do. Oh, cakap style pun style yang putih eh. Dia jadi wali tapi dia macam tu. Do you prefer this woman to be your wife? I do. Okay, now you and this person sah untuk jadi as a husband and wife. Itu kot hasil mahasil lah kan. Orang putih apa lagi cium lah. Tak faham surah apa saya sebut tu. Orang putih macam tu. Saya sebut gitu sebab biasa tengok itu pilihan orang putih tu kan. Dia pun ni tak biasa tengok filem kan. Tak ada kan. Orang tak biasa tengok filem. Tak biasa. Orang wali-wali mana saya tengok TV tu. Yang tengok internet ni. Dia tak biasa tengok TV. Allah. Sikit lah ke sana. Tak gelap tak apa tu. Tu bodoh ni cerita sikit. Okey. Itu cerita pakaian, cerita tali leher, topi. Cuma benda-benda macam ni, saya nak sebut apa? Orang Islam ni, dia akan ikut orang kafir macam mana Rasulullah sebut, sampai mengikut lubang dop pun kita akan masuk nanti. Macam tu lah. Orang Islam, nama apa? Aminah, Fatimah, Rahmah. Tapi apa? Masuk gym Rahmah, pakai spenda. Pakai baju mandi, bikini. Duk joget. Sampai macam tu pun ikut orang kafir. Orang Islam, lelaki pakai seluar pendek, serang apa? Selat, menyeberang Selat Inggeris. Oh, masuk dalam buku sejarah satu Malaysia, mengharumkan nama Malaysia. Pasal boleh berenang Selat Inggeris. Semayang boleh tak? Pasal apa? Darurat nak memasyurkan Malaysia. Masuk dalam buku sejarah. Ada buku sejarah kan? Buku sejarah ke apa? Sejarah bahasa Melayu. Pakai spenda, Datuk apa tak payah sebut nama dia. Satu Malaysia kena. Sepatutnya macam mana? Tak payah bubuh mengarut. Yang tu menyebabkan orang terpengaruh pula pakai seluar pendek dengan tak semayang. Berbanggalah Malaysia terkenal. Terkenallah dengan bodoh kau. Terkenal dengan langgar syariat kau. Orang bertakwa akan pelik. Apalah Malaysia ni? Berlaku macam ni? Orang tak faham kata dia, berbangga. Kita rakyat Malaysia. Malaysia boleh. Boleh lah. Boleh buat maksiat. Boleh. Dulu slogan macam tu. Tu kena bala ni. COVID ni. Satu kutip satu. Andai kata kita kata COVID ni di atas bala buat maksiat dulu. Saya tengok tak ada apa-apa pun. Contohlah kan, bising je lebih. Orang sesama dah batuk biasa lagi teruk daripada COVID. Orang COVID pun tak ada apa-apa. Contohlah kan, pasal positif pun tak ada simptom. Orang demam pun ada simptom. Ni COVID tak ada simptom. Tapi pandemik. Sikit saya sebut bahasa-bahasa itu. Ini muskil saya lah. Saya punya muskil. Macam mana dia orang? Tak tahu.
Tak ada tu adalah memang bila dah teruk ke, susah pernafasan lah apa-apa. Itu pun dinafian. Covid tak ada ubat. Menafikan hadis Nabi. Oleh tu mana-mana yang telah ada testimoni, tak ada, tak adalah kajian saintifik makan ni, makan ni, makan ni, makan ni kan. Bunga cengkih lah apa-apa-apa. Minum air suam aja pun limau. Memang ada yang sembuh pun. Dah ratus-ratus ribu sembuh. Bukan sikit. Yang tak kena bagi ubat pun. Makan ubat apa? Mana itu? Tak ada ubat pun makan. Sebiji pun tak ada. Ha, duduk 8 hari tak makan sebiji ubat pun. Elok pun. Sembuh kan? Tak ada positif lagi. Positif kena swab kita semua ni. Habis. Bukan ada makan ubat apa. Berapa ramai sembuh? Ratus-ratus ribu. Ratus-ratus ribu. Bukan ribu. Ratus-ratus ribu. Tak jadi tengok angka tu. Kok saya riku tipu lah. Saya pun bukan apa ingat nama angka-angka tu. Ratus-ratus ribu dah sembuh. Jadi maksudnya tak makan ubat pun. Sama. Sembuh. Jadi gedi-gedi sangat nak wajibkan pergi cucuk menatang tu. Buat apa? Pasal dah sembuh walaupun tak cucuk menatang tu. Buat menatang tu, faham lah menatang tu. Dia tak boleh sebut. Sebut menatang tak apa. Sebut nanti salah. Ada undang-undang Malaysia kadang pelik-pelik ke apa tu. Oh, jangan sebut. Pada hayat tu, menatang tu hayat tu. Topi berjangkit sikit sana tu. Ha, sana. Dah terbiasa ikut orang kapir sampai macam tu. Sampai masuk lubang biawak pun dia kata, ya, ya. Menyakit bahaya, bahaya. Kita tengok depan mata kita sendiri. Yang mati, memang ada yang mati. Sebelum ni pun mati. Kalau ikut mati lah, kalau tengok peratus mati, mati yang atas jalan raya merempit dulu lagi ramai daripada yang merempit. Merempit lah. Yang mati lah ni. Sebab yang dia orang kata pandemik ni. Angka kematian pun 2020 berkurangan daripada 2019. Statistik telah dikeluarkan. Kan? Tengoklah. Biasa. Jadi maksudnya, lagi pandemik, lagi kurang. Berapa orang kena swab, berapa orang positif. Lagi kurang kena swab, lagi kurang positif. Jadi maksudnya, kalau swab satu Malaysia macam mana? Satu Malaysia sirah COVID semua. Sikitlah sebuah menyentuh ayat-ayat macam tu kan. Sepatutnya macam mana? Ada bergejala, ada tanda-tanda. Ini tahap satu. Barulah buat pemeriksaan. Kalau tak terlambat, tahap satu tak terlambat lagi. Lagipun, tak ada putih makan ni. Tak pun makan apa? Madu apa? Sumek. Kata. Ada herba pada Arab. Campur habatus sauda pula. Kata dia ambil dua sudu, kendam dengan air, bacu dengan air panas, minum dua kali. Kalau dah positif, minum tiga kali. Alah memang sembuh. Duk makan nasi dengan ikan goreng je pun duk baik, tak ada jadi apa-apa. Padahal positif. Yang kita tak ada kena apa-apa ni, kena kuarantin, kena buah pagar. Pakawat besi, tak boleh keluar. Ya orang positif, 8 hari balik. Tak faham saya buat apa. Itu benda-benda muskil saya lah, yang zaman sekarang ni. Asal cerita pakaian ni. Yang tu cerita masuk lubang biawak ni, lubang dok tadi. Ni duk ikut orang Yahudi habis. Masuk masjid tak boleh, tapi duk joget. Boleh. Juri aja boleh 50 orang. Itu tak tengok program lain ni, yang tu yang dah terajak masuk. Yang orang berjaya screenshot lah apa. Yang lain-lain, macam-macam. Macam-macam. Jadi maksudnya, dalam keadaan dikatakan kita kena berbala bencana macam ni pun, maksudnya tak jadi masalah. Aku nak risau, nak bertaubat. Tak ada buat anjuran-anjuran bertaubat. Nah, saya sebut macam tu. Tak ada buat anjuran-anjuran bertaubat. Mana ada? Yang ada apa? Tak ada ambil tindakan. Anjuran bertaubat ni macam tak pernah keluar dalam TV. Tak tahulah kot, kita tak buka TV lama. Ada kot? Ada. Keluar. Kamu tak ada TV kak? Kita sini mana ada TV kak? Ni macam tak ada keluar ke? Kita ni ketinggalan zaman sikit pasal macam katak waktu burung, tak tahu. Ke dalam istro ada namanya? Lagi istro bukan katak waktu burung. Habis semua hiburan semua ada. Hiburan je pun. Asal cerita perayaan orang kapir tu lah. Tak ada leher. Terikut cara orang kapir habis. Tatu, badan, nyanyi, melalak, melolong. Sampai zaman fitnah kita lah ni. Itulah. Belik menatang tu. Walaupun tengok bagus tapi. Masa nak selawat pun tak ada. Masa nak zikir pun tak ada. Sampai tak ada tu. Sampai duduk belik menatang tu. Menatang lagi. Menatang lagi. Belik menatang tu. Ya Allah, sepatutnya lagi kena PKP ni apa? Sepatutnya berapa kali kah juzuk Quran khatam? Berapa kali khatam Quran lah ni? Tambah yang habis-habis ni, sepatutnya berapa juzuk lah? Kami tak habis kan, satu hal juga kan. Kalau nama habis lain tu.
Nah, cerita pun lawak tu sampai-sampai je. Pasal kami ni semua ada habis betul, ada habis tak habis pun ada. Ada tak habis tapi habis. Buat ada juga kan. Habis tak habis tu nama habis tapi tak habis. Yang tak nama habis tapi habis ada juga. Ada habis tak macam habis pun ada juga. Funda tu. Tadi usia-usia gitu kan. Kata tak gelap tak apa tu. Hai, sepatutnya baca Quran banyaklah kita kan. Bukan ada buat aktiviti apa pun. Tapi itulah lemahnya kita. Yang tu mengaku pula satu hal. Tu kena dengan kita sahur pula. Ya Allah. Aku ni kalau ikut masa terluang banyak. Puasa dah pun tak habis lagi. Padahal insya-Allah nak habis lah ni. Apa hari ni kan? Apa? Hari ni apa? 29 lah. Habis lah. Hari ni last lah ni. Semalam habis. Hari ni satu dah. Tu satu dah tu. Luka edah lah. Esok 29. Ha? Kita tengok tarikh ke dia orang ni? Malam ni masuk 29 lah. Jadi esok last lah. Pasal bila tarikh hijriah ni, kalau jam macam ni macam mana? Dia maghrib tu tukar bulan dah. Jadi 29 tu esok. Bukan hari ni 29. Oh, yang tu tak kerti. Nanya gitu. Tak ikut perkembangan lah. So, cerita apa ni? Takkan bengap ah, bengap mata kata lah kita tak kata. Esok last day. Jadi kalau orang baru 4 hari 5 hari, esok last lah. Kalau baru 4 hari 5 hari, oh tak ada lah 6 hari. Padahal bukan buat apa pun. Nak kata kerja kontrak, tak kerja kontrak. Bagus bangla kerja kontrak lagi. Pagi memang petang tu daripada cangkul sini plaster, buat lubang, buah langkang, buah parit, plaster ni, plaster sana, untuk pelikim lah ni, ni, ni. Selesai hana, selesai hana, selesai hana. Apa-apa ya? Kutih habis. Kederak kita memang tak ada. Tapi bagus bangla je. Tak kerja lah. Tak kerja lah. Orang macam tu kalau dia jadi Islam lah, kalau dia sembahyang lah tu. Oi, kalah kita. Kita witi tiga. Tu pun yang buat. Dia mak alang-alang sebelah esok dia balas. Saya sembahyang kerja dia boleh buat itu. Kita kerja ke 10, ke 12, ke 1, lembek. Lepas zuhur tidur. Lembek dah. Oh, dia empat pagi pukul 8, kita tak habis ngajar, dia mari dah. Kita tidur dua kali dah, dia tak tidur. Saja kita melawat lagi waktu itu. Allah, kita teruk lah kita ni. Tu nak bangga lagi lah. Tak apa, kita bagus. Kita main masjid tu. Satu hal lah, main masjid tu. Sikit-sikit-sikit. Menyambi-menyambi lah. Ada orang tak faham tu, dengar lah saya celoteh apa. Ni tu orang sini ni, khas, tak khusus. Sebut orang kat sini. Zunar. Jadi burnita tu topi tu asal saya sebut ni dalam kitab antara yang disebut ialah ghiyar. Ghiyar ni apa pula? Ghiyar ni satu lagi kalau tadi di jubah, satu lagi adalah dibubuh di bahu. Kalau di sebelah orang perempuan tanda kat tudung dia. Sebab orang perempuan kafir dalam negara Islam tetap kena tutup aurat. Ngail elok ayat tu. Takkan orang Islam aja tutup aurat? Orang kafir bagi buka aurat. Hak kebebasan bersuara macam tu. Eh, mana boleh? Kita masuk orang negeri orang kafir pun, kalau orang kafir tak bagi pakai jubah, kena tanggal jubah. Betul? Itu kalau masuk negeri orang kafir. Orang kafir duduk negeri kita, takkan kita kena tutup aurat, takkan kita bagi dia buka aurat, nak mampus. Kita yang mampus itu, bukan dia. Terbeliak je mata tengok orang putih. Tak orang putih, orang kafir. Betul? Kena tutup aurat tak? Untuk macam mana nak beza orang kafir pakai tudung dengan Islam pakai tudung? Dia mesti ada satu ghiyar. Jadi kalau orang tak pakai jubah, dia pun pakai baju Melayu macam kita, dia pun pakai baju kemeja macam kita, dia pun pakai t-shirt macam mana, macam kita. Macam mana nak bezakan orang Islam dengan orang kafir? Macam mana? Dia mesti ada satu pakaian, ada satu warna kain letak khas di bahu ni. Dia macam pakaian askar polis yang bubuh, yang sini selalu bubuh topi sangkut macam pengakap. Pengakap ada macam tu kan? Yang ada kain kat sini ni, yang buah butang ni, dia kena ada satu kain kat sini, satu warna lain untuk menunjukkan dia ni kafir apa. Dia ni Kristian ke, Yahudi ke, Hindu ke, Buddha ke, Sikh ke. Mesti ada kat sini untuk membezakan dia ni orang Islam atau orang kafir. Pasal ada juga orang Islam pakai t-shirt, orang Islam pakai baju kemeja ada. Ini macam mana nak bezakan orang Islam dengan orang kafir? Kalau orang kafir pakai macam itu, orang Islam pun pakai macam tu. Orang Islam pakai jubah satu hal, dengan orang kafir pakai jubah. Ni orang Islam yang tak pakai jubah ni,
macam mana? Macam mana nak bezakan orang kafir yang yang dia kafir? Macam mana? Muka kena serupa. Kadang-kadang ada pula orang kafir yang masuk Islam, ada juga. Macam mana nak bezakan orang kafir orang Islam ni? Dia mesti ada satu pakaian khas, warna dia lain daripada pakaian yang mereka pakai, dan biasanya ada warna tertentu. Yahudi pakai macam ni, Nasrani pakai macam ni, Hindu pakai macam ni, Buddha macam ni. Itu yang saya kata dalam kitab Fathul Wahhab tu, sekarang yang sorry disebut, kata dia, aku dapat lihat pakaian-pakaian tu pada zaman aku. Pada zaman dia, pemerintah masih ikut hukum Islam ni. Pakaian tu masih ada. Itu yang lelaki, yang perempuan macam mana? Kalau dia pakai tudung, dia pakailah tudung bawal ke tudung ikin ke apa ke, dia tetap kena tutup aurat. Itu macam mana nak bezakan orang kafir dengan orang Islam? Yang orang kafir tutup aurat, orang kafir tutup aurat. Dia mesti ada pakaian, ada warna khas. Katalah misalnya kat tudung ni tu, dia punya apa orang sebut, renda, kaki lima ni tu kan, dia punya renda tu mesti ada satu warna khas. Tak pun atas tudung ni tu, kat kepala ke, kat tengkuk ke, macam orang pergi jemaah haji ada tulis Malaysia kan, Kedah contoh kan. Kalau pengakap lagi lah, macam-macam tulis kat sini, kat bahu lah, apa-apa lah, Malaysia lah, nombor apa, nombor apa. Orang kapi kalau nisbah orang perempuan, dia kena ada ada satu warna yang menunjukkan yang ni, dia ni orang perempuan kapi ke Islam ke. Islam tak ada warna apa-apa petanda kat baju tu, yang satu warna lain untuk membezakan orang Islam dengan orang kapi. Orang kapi kena ada. Apatah lagi orang kapi dia pakai tudung, macam mana contoh padri Kristian dalam gereja mereka kan, dia punya sister nun dia tu kan, ada pakai tudung lah. Pakai tudung macam tu kita haram pakai. Kalau orang Islam pakai macam tu masuk gereja Kristian, murtad, wajib syahadah ni. Pasal tu pakaian khas orang kapi, orang perempuan kapi tu pakai pakaian padri dia, pakaian nun dia, pakaian sister dia. Boleh, faham? Yang tu kalau ikut segan-segan saya ngaji, tu saya ngaji disebut, dia kata yang tu mungkin adalah kan, sebahagian daripada kesan-kesan pemerintahan Islam yang orang kapi pernah dudukkan Islam, sampai sekarang dia orang pakai masih ikut trend tu. Pasal apa? Buat kuasaan cara pakai dengan disiplin warna, pakai tali pinggang, ada tanda baju fashion macam ni tu, dah terikut daripada zaman Islam yang begitu lama. Islam dah perintah ni orang kafir duduk warna Islam, sampai sekarang ni orang pakai fashion tu. Orang Islam haram pakai. Kalau nisbah orang perempuan pakai macam matri, macam sister dalam gereja tu, haram pakai. Pasal itu pakai istilahnya pakaian bertudung fashion orang kafir, style orang kafir. Baik dari segi warna dia, cara dia, macam tu lah. Kita pun tak peralui satu-satu kan. Tapi cara pakai macam tu adalah haram orang Islam. Pasal dia khas pakai orang kapi. Apatah lagi ada sebut ghiar tadi. Jadi ada istilah kita jumpa hari ni, zunnar. Lagi, burnitah. Burnitah, topi tu. Topi macam mana. Sekali lalu saya sebut itu. Topi sudu ke apa seumpama itu kan. Tapi tak biasa pun tengok orang kapi yang memang ada topi khas dia. Ataupun ghiar tadi. Kalau nisbah kita kat Malaysia ni, misalnya kalau duduk belah Sabah tu, dia ada pakai topi khas. Yang ni bajau, yang ni misalnya apa lagi? Kadazan, yang ni bidayuh, yang ni punan. Tak tahu ada tau. Katalah dia ada topi-topi dia. Ada topi-topi dia. Kan dia orang pun kadang-kadang bila masuk perdeka perang dia dengan pedang, dengan pengadang satu, lepas tu pakai cawat je. Ada topi dia yang bulu-bulu burung apa tu. Kalau khas itu pakaian memang kapirnya, memang pahamah anak misma dia macam tu, kau haram pakai. Dah sebut macam tu lah. Kalau nisbah pakai pakaian aja haram. Tapi kalau masuk pakaian tu, lepas tu pergi masuk pula tempat ibadat khas dia untuk buat pemujaan ke apa ke, masuk tu jadi murtad. Maksudnya dengan pakaian yang khas orang kafir, begitu juga dengan masuk tempat ibadat dia pakai pakaian khas masuk tempat ibadat orang kafir, murtad. Walaupun tak ada niat apa-apa. Satu pakai pakaian, itu bagi empat lain pula sini. Pakai pula sabi tokcha macam tu, kain ihram warna oren tu. Wow, tu bubur lain ke apa, bubur tamdeh sini, itu bubur bunga pula. Masuk pula, masuk tokong pula. Macam ni pula. Kacau. Ada itu pemimpin kita kat tu, pemimpin kita tak mahu pun ada pemimpin-pemimpin yang buat macam tu. Pemimpin kita tak mahu lah mengaku kita pula. Salah tu. Kalau kita faham agama macam mana, tentu lah sikit bunyi macam tu lah, macam bunyi cicak tu. Macam tu ni bunyi tu lah, kecak malu. Oh, lecek. Kenapa
Allah kacau lah, dia kacau lah kan. Kacau lah. Ya, ni yang kena tegur ni. Memang kalau mufti yang angguk Yasmin tu, mufti angguk tu, tu tak ada apa, diam aja. Demo pun tak kena gaya, semua orang pakai macam tu juga kot. Gila, Yasmin. Yes, yes. Kita ni lah yang mulut lesyur sikit, cakap ni macam. Lesyur tak lesyur pun, kabur lah. Kan saya sebut dah, kita ikhbarul hukmi. Kita tak boleh ilzam. Dia orang boleh ikhbarul hukmi maha ilzam. Dia boleh cerita, boleh buat tindakan, boleh buat penguasaan, boleh buat undang-undang, boleh cadangkan undang-undang. Kita boleh buat apa? Kabur je lah. Baik, ada pun jika dia pakai pakaian kafir seperti pakai zonar, burnitoh, pakai ghiar, tiada masuk rumah berhala dan tiada masuk gereja ataupun tempat-tempat ibadat yang khas untuk mereka, satu, ataupun dia masuk gereja atau masuk berhala. Ada kes hari tu satu ketika kan, duk masuk apa, masuk gereja buat buka majlis buka puasa di gereja. Bagi bantuan masuk kat tokong, kat tokong tok cak. Untuk orang Islam pula, panggil orang kafir masuk masjid untuk bagi bantuan orang Islam. Dan ni pula lagi pelik apa ni? Masjid Jumaat 12 orang tapi nak cucuk vaksin buat, oh dia orang tak tahu punya. Cucuk vaksin buat bukan kat dewan. Macam mana? Mengimarahkan masjid. Cara zaman darurat apa dia? Cucuk vaksin di masjid. Oh ramai orang imarahkan masjid. Cucuk vaksin boleh ramai-ramai sebanyak Jumaat 12 orang. Pelak. Tengok saya sebut pelak apa. Dengan misi dia apa. Memanglah apa. Kalau kata perlu pakai PPE tu pakai ya. 40 orang. 40 orang apa masuk penjarakan sosial pakai PPE main Jumaat. PPE tau, PPE mana apa? Bukan PPE kan, PPE ko ni PPE. PPE. Ya. Pakai tu berpeluh-peluh tu. Tapi nak sujud tak boleh lah pakai penutup muka tu. Ni ni plastik tu kan. Mana boleh, tak sah lah bingung. Pasal tutup dahi. Ambo bingung lah kan. Tutup muka tu makruh. Alah pun penjarakan sosial pun dah ada. Bukan kata tutup muka. Kalau duduk sembang kot lah. Duduk beradab dengan orang kan. Sikit saya sebut-sebut gitu. Pakai. Ini boleh pula. Cucuk vaksin ramai-ramai. Pula tu yang beratur tu. Beratur. Tambah kat tempat pusat-pusat kuarantin tu. Lagilah bersesak-sesak lebih daripada. Daripada masa cucuk vaksin lagi. Bersesak-sesak. Betul. Cuma hamba pergi tu tak apa orang kan. Tapi angka ramai sehari-hari pun 5,000, 6,000, 6,000, 7,000. Kalau 10 hari dah 70,000. Tapi kat tempat pusat-pusat tu ada tak sampai 20 orang pun. Sikit lah saya buat muka gitu. Pun semua quarantine di rumah kan, kan? Tak faham sudah bahasa-bahasa saya. Dia tengok macam something wrong eh. Something wrong tu saya kata something wrong. Kalau tuan-tuan percaya lah, jumpa asal lah. Benda tu meragukan. Banyak sangat benda ragu. Ragu banyak sangat. Kalau kata betul-betul dia tu memang bermasalah. Kita pergi bekas hari pun takut tu. Macam mula-mula dulu lah takut lah. Keluar takut tu. Takut dulu. Dulu nak dapat face mask pun susah. Saya pakai buat pakai tisu. Ha tengok. Ni dia. Pakai getah. Memang ada buku. Buat YouTube tu kan, buat macam mana. Kita pun susun. Bagi atur elok macam mana sekarang punya tu lah kan. Boleh tarik-tarik tu. Ikat sini, selotip, selotip, buah getah, tarik, pakai. Sampai siap pergi kedai orang tegur, ustaz pakai mask sendiri ya. Buah-buah lah, janji boleh tutup muka, tak, tak tutup muka susah pula. Orang pun nak tengok kita, pasal mula-mula dulu kan. Ha, mula-mula dulu macam tu. Oh, memang dulu mula-mula takut, sekarang ni tengok. Macam tak ada apa-apa lah. Cuma zaman ni sekarang ni, ditakut-takut kan. Oh, itulah. Dia lebih pada ketua. Ditakut-takutkan antaranya apa? Ditakut-takutkan dengan undang-undang lah apalah ni nah. Seorang positif, siapa kontak dapat? Ni panggil, ni panggil. Ni cucuk hidung, ni cucuk mulut, ni cucuk hidung, ni jolok hidung, ni jolok mulut. Jolok hidung, jolok mulut. Jolok, jolok, jolok. Itulah, saya punya bahasa ni itulah. Pasal duk tengok depan mata macam tu. Orang tak nak lah, tak nak lah. Bukan tak nak pergi tu, nak swab pun tak nak. Okay. Siapa suka swab? Ingat kan? Fatwa pula gila pula, tak batal puasa pula. Pelik-pelik lah ni. Itu kata pelik. Itu kena bala tu. Ikut lubang biawak betul gila lah.
Alah, mulut saya macam ni lah, lesyur macam ni lah. Terima tak terima pun, apa? Ni pendapat saya. Nanti lapik sikit lah gitu kan. LGBT pun boleh bagi pendapat, kan saya pakai roba soroban, saya duduk baca kitab, saya duduk cerita huraian sikit lagi itulah kan, apa tu guru kita dah sebut, saya hurai sikit itu, yang tu takkan tak boleh nak sebut apa-apa pendapat. Orang LGBT, apa yang nak sebut lah, jenis-jenis ahli maksiat, artis-artis pun boleh bagi pendapat, pendapat-pendapat, boleh keluar, takkan saya nak keluar pendapat ni, salah. Boleh sikit kan? Agak-agak pendapat mereka dengan pendapat kita siapa betul? Oh, pendapat mereka lagi betul. Ustaz jangan cakap apa-apa. Mempengaruhi orang ramai. Sikit. Saya tak boleh, saya punya macam itulah. Mulut saya ni. Jadi kalau hanya masuk gereja saja, tapi tiada pakaian-pakaian orang kafir, maka perbuatan tu haram. Haram. Dia tak jadi kafir pasal tak ada dua sekali. Atau dobit dia sebut ni, untuk jadi kafir apa? Pakaian dan masuk tempat ibadat khas orang kafir. Jangan pun saja-saja pakai orang pakaian orang kafir. Apa suku? Itu khas pakaian orang kafir. Kalau yang buka aurat, dia bukan khas pakaian orang kafir, tapi dia pakaian itu haram pasal mu buka aurat. Ataupun bukan buka aurat. Aurat tak terbuka tapi dia menghikayatkan aurat. Nampak bentuk-bentuk lebih mana nangka lagi. Nangka pun tak pakai macam tu, nangka pun tak jumpa dah. Tambah nangka madu kan ada sarung-sarung lah ni. Orang pula lebih pada nangka lagi. Sikit bahasa-bahasa gitu kan. Kataan ni kata dia ambil intihar Syekhuna daripada guru kami daripada kitab Ya'anah tu, Ya'anah juzuk 4 nombor 290 muka surat. Memang bila juzuk 4 ni kalau kitab Fiqh dia juzuk akhir, arti yang jisita zunar, khiyar, burnitah tu memang selalunya kitab-kitab bab perduain padu kipayah buat negara Islam, orang kapi zimi, kapi harbi nak buat macam mana, kalau ada kapi zimi dalam negara Islam nak buat macam mana, tengok juzuk 4 dalam kitab Fiqh buat ujung tu nak habis kitab lah, buat pentadbiran negara macam mana, pergi tengok kitab tu. Kalau baru belajar buat semayang, buat puasa, kata kata saya dengar lah, saya dengar apa ni juzuk-juzuk duduk belakang ni. Orang kita lah ni, budak-budak saya tak tahu, tapi zaman saya orang yang lebih umur pada saya tu lagi sensitif lah. Kalau bawah pada saya ni, dia kurang yang lagi berumur pada saya. Tengok kereta, kereta ni ada satu kereta yang kereta Eropah punya, nama dia Chevy, Chevrolet. Kenapa Chevrolet? Agak-agak apa saya nak sebut? Ada gambar campur tu. Gambar campur je pun, kalau ikut tengok gambar campur tak ada apa-apa. Tapi orang Islam kita kata apa? Dia kata gambar sensitif, gambar tu gambar palang. Punya sensitif sama terat tu. Kalau tengok kat masjid, kat sejadah ke apa, ini palang Kristian ni. Macam tu pun dia nak sensitif dah. Maksudnya gambar kereta kalau Chevrolet tu parking, tengok orang Islam. Pakai serban pula. Pakai serban, pakai kereta Kristian. Sampai macam tu, dia orang sensitif. Pasal apa? Kesan daripada fatwa ulama' dulu, pasal apa? Yang tu khas orang kafir punya. Nampak? Boleh faham saya cakap apa? Kesan ulama' kita dulu dikeluar fatwa, orang semua ikut, jaga semua bab-bab syariat supaya jangan ada ikut orang kafir ni, walaupun sikit. Sampai tengok cross tu pun macam satu benda salah besar dah. Tengok kat mana-mana sikit ni, tak boleh ni, kalau ni pandang Kristian, tengok macam ni, yang ni pandang Kristian, ni pandang Kristian. Tak boleh tengok sikit pun. Orang kita lah ni. Tak ada ni, heranya. Capal lah masalah. Jadi capal masalah. Bubuh kat rupiah gambar capal lah. Ni capal lion. Tak sup. Orang capal buka kaki, buka kepala. Apa ni? Bodoh. Otak semput. Tak masuk oksigen. Macam-macam lah kata. Pakai capal lah masalah. Kalau pakai salib, tengok nanti diam. Tak ada apa-apa. Relax. Pakai kereta ketat, diam. Tak ada apa-apa. Ataupun kata dia jadi kafir lagi, perkataan yang jadi kafir itu balik pada bab perkataan. Seperti dia kata Allah tiga. Allah tiga kafir. Tauhid tiga macam mana? Tu masalah lain pula. Kalau saya ngaji tu tegur sebut yang tu masalah lah. Tauhid tiga. Masalah lah. Tauhid satu macam mana boleh tiga? Yang tu masalah lah. Ada tauhid tiga. Tauhid uluhiyah, rububiyah, asma' sifat. Tauhid satu.
Nah, ulama' yang kaedah kita, ulama' ahli sunnah macam mana? Tauhid macam mana? Tauhid macam dia dari sudut zat macam mana? Sudut sifat macam mana? Dari sudut af'al macam mana? Masyur sebut dalam kitab-kitab tauhid kita. Tauhid tiga macam tu ada. Tauhid zat, sifat, af'al. Tauhid uluhiyah, rububiyah. Macam mana yang dimaksud syarah tu? Tambah pula. Tauhid asma' wa sifat. Dia sebut asma' wa sifat tapi dia salah i'tiqad. Dia kata Allah ada muka dan tangan. Itu bukan sifat. Itu bukan sifat. Itu juzuk dan anggota. Dia kata yang tu tauhid. Itu yang disebel banyak lah. Berakidah lah. Nak kata orang Islam kita, nak kata Allah tiga ni rasa, kalau tak ada langsung tu, kuat mohon sangat bahasa tu kan. Tapi nak jumpa orang macam ni, payahlah. Memang kita kata Allah satu. Tak ada pahaman macam Kristian tu. Kalau dah ada maksudnya dah jadi Kristian dah lah. Alhamdulillah. Baik. Dan dia kata Allah tiga ni bukan telajak lidah, bukan mencerita hal orang yang berkata, bukan kena paksa dan tak dapat lepas lari ataupun lawan. Maksudnya dia memang sebut dengan mulut dia Allah tiga. Tuhan anak, Tuhan bapa, Tuhan Roh Kudus. Kalau sengaja cakap walaupun berlakon, bukan macam saya sebut contoh ni untuk menceritakan hal orang kafir macam mana. Dan bukan kena paksa, bukan nanti kena tembak, kena bunuh. Ataupun kau mengaku Islam, suntik vaksin. Nak tak suntik vaksin, kalau kau kata kau tak Islam, tak apa boleh tak suntik. Contohlah kan. Contoh. Jadi kalau bukan kes-kes kena paksa, mencerita hal orang, contoh orang Kristian sebut macam mana, bukan kerana telajak lidah, telajak lidah tu maksudnya tersebut gitu, dan tak dapat lari daripada lawan musuh, terpaksa kena sebut, tidak dibunuh, akan disiksa kita. Sengaja sebut Allah Tuhan, Allah ni tiga, Tuhan ni tiga, murtad. Na'udzubillah. Na'udzubillah. Atau dia kata, insyaAllah sama situ. Ada soal. Pakai Halloween punya kostum tu. Atau pakaian memang khurafat lah tu. Pakai hantu, pakai joker, mata satu. Bukan saja bapak dengan anak dia pun pakai itu. Pakai tudung tapi muka-muka hantu raya. Siapa dia tak tahu lah. Kadang bunyi PhD, tak ada buat kesalahan dalam PhD. Dalam PhD tak ada salah. Tapi tak mestinya dia maksum. Kubuh biasa gitu. Anak-anak dia pun dia make up. Dapat anak pula tu apa? Pakai kostum Halloween yang terbaik. Johan Halloween. Wow, dahsyat. Apa hukum? Raikan pesta tu pun dah salah dah. Siapa? Tak ada kaedah kita lah Halloween-Halloween ni. Halloween ni ajaran siapa? Kita buat tukar sikit. Apa? Pesta hantu Malaysia. Satu hantu pocong, satu hantu toyol. Satu jerangkung. Satu apa? Jangan pandang belakang. Satu hantu apa lagi? Ni satu langsue, ni hantu. Hantu raya. Hantu lagi apa? Hantu apa lagi mak tahu? Hantu korok, hantu maklimah. Oh, pandai lah. Lagi hantu apa lagi? Buat pesta hantu Malaysia. Hantu zombie. Larian zombie ada lah negeri yang buat itu. Ni esok dia buat larian apa pula? Yang itulah bahasa-bahasa sikit. Tak ada kaedah kita lah buat pesta-pesta Halloween-Halloween macam tu. Makeup-makeup muka macam tu. Pakai joker muka lawak tu pun bukan kaedah kita lah. Tapi kalau jadi askar tak nak bagi orang detect, bubuh muka, muka peran, muka hitam tu. Muka. Bubuh rambut. Apa? Rambut apa? Macam hutan semak tubuh daun tu. Orang tak nampak. Untuk jadi kemo kan. Orang tak boleh kenal kita. Siapa? Tengok macam hutan macam semak je. Yang tu tetik-tetik peperangan. Pengintipan. Itu tak ada masalah. Ada helah dia dalam syarak. Ini tak ada apa-apa. Nak hantau, nak halau hantu dah rumah orang. Itu buat Halloween tu. Dari segi perbuatan tu, haram. Tak ada maksud dalam agama. Dan tu sekali lalu. Jersey bola tu. Ada gambar Kristian tu. Betul lah. Pula tu kadang-kadang ustaz pula tu yang minat tu. Waktu black tu. Ustaz. Mufti pula tu yang minat. Apa kumpulan-kumpulan bola yang lambang-lambang setan. Gambar ekor setan. Gambar Kristian. Oh lah. Black lah. Kalau pakai capal dia bising.
Tapi pakai lambang bola pun tak ada apa-apa pula. Bangga pula tu. Wow, saya suka ni Liverpool apa Manchester United. Nikok sportif apa? Lagi apa? Adalah nama-nama tu kan. Awak muka apa? Yang tu. Kaedah kita bila ada lambang-lambang yang macam tu sepatutnya tak payah ada selera lah. Kalau minat main bola pun itulah sikit bahasanya. Cari yang orang Islamik sikit lah. Kalau Islamik pun tengok keseluruhan pendek juga. Dia tak jaga khilaf. Masalah Hanafi ke apa ke Maliki ke pun ni pasal lah kan. Tapi dia tak jaga khilaf. Dia tak jaga khilaf. Yang tu pun jawab sekali lalu. Lagi. Allahu'alam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nawwir qulubana bidur hidayatika. Kama nawwartal arda bidur syamsika amadan amada birahmatika ya rahman rahimin. Warzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin. Wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa salim tasliman. Ala jamil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.